sudah membuat laporan pada SPRM Sipat Jaya pada jam 11.25 tadi dan pegawai yang mengambil report Puan Azmi Muhammad Ali. Seperti kita maklum, kerajaan pusat telah memberi peruntukan kepada kerajaan negeri Kelantan sebanyak RM600 juta. Kita tidak nampak satu impak ke atas peruntukan yang begitu besar daripada kerajaan pusat. Lantaran daripada itu, Majlis Negara Rakyat Kelantan pada 4 hari bulan Januari baru-baru ini telah menghantar memorandum kepada kerajaan Kelantan agar dapat menyelesaikan masalah ini dengan secepat mungkin. Oleh kerana rakyat Kelantan sudah lama menderita di atas masalah air kotor. Ianya tidak diindah oleh kerajaan negeri, maka sekali lagi MTRK pada 25 Februari baru-baru ini kami telah mengadakan satu himpunan besar di Kelantan yang dihadiri oleh hampir 4,000 rakyat Kelantan memprotes secara terbuka terhadap air yang kotor di negeri Kelantan. Ianya juga menarik perhatian pembawa duli yang mahmulia Al-Sultan Kelantan yang telah bertitah secara tegas dalam Dewan Rakyat pada pembukaannya baru-baru ini meminta kepada kerajaan Kelantan supaya menyelesaikan masalah ini dengan sekadar segera. Dan saya mohon kepada Suruhanjaya Pertuan Rasuah, sebab itu kami datang ke Kuala Lumpur, kami berkeyakinan penuh bahawa enforcement daripada Kuala Lumpur mempunyai kepakaran dan teknikal untuk menyiasat kes yang kronik ini. Kerana ianya melibatkan wang rakyat, wang kerajaan yang begitu besar, iaitu sebanyak RM600 juta.